आके तुमको आए यकीना खुद पे हमको जैसे السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاي كايسا كم نقفك أبداً الجرتاني فيديو براتين دي بي اي دوفيتين زرا فيديو نراكونيني إبسارتين برانكي قوتو ديما جتو دا كجلق أبتانا لكن يفاريو تاتاني سبسكرايب لايك قوتو نرافتنا كومنتي اللي نوف كتبا فيديو نراكونيني مالي دا نانجتاني أكو مسونتي مي برانكي دا إبسارتين برانكي دالي قوت ديما إبسارفو جرا and the mall bay ba ka wuce fanin jira jitu da prankin nan da lagu dai ma idea ne sama lida yana an jitta ne idea kana kali sagal gal brasiri wajin a satin ture sati dera dafi ibsan da mu mana hin ture ala ture gal gala safra kas dufe satin ni dufo sanas anis brasiri wajin a sawon ture so kana fi brasiri wajin ne wani na sai na amma kana yacu ne dai ma jitu da malaka ta yi san tinimu an ga dumatin da wadana ferakoti na wajin tranga video dumati ipsani dum me dai fatar fatarri mal janna dai biya fitin zrani drama biya ta kata kana mun dabaro akasi arra sarati dabaran min fotura so kana fi prank handalaka na wajin tra Babe, Ibsa. Mama, I'm not gonna tell you about it. You may not see. I'm gonna think in a jizz. That do well at it. I'm gonna tell you about Rabbi Nuni Jalada. Eh? Ibsa. Oof, Mama, what does it mean? So if I have to miss in Jeddah, I got to put a minister to meet my house in Jeddah. Me. Rara mani ko tumhe waan nahi rar su jara dille ne nu mai rar ta malap to kai ko to gaduba di ko gadde bita cista ko yo ma kasi me yo atin gacce su yum barbaddu yo asi me yo gacce su yum barbaddu ko to ko to Asikon nai mane. Ah, kotu ani dan mante ne ki kotu sinje de kotu bes halas. Asikon nai mane. Kotu ka sitti sitti ma. Okay, tu ko bije ro ta wala tin da. Lakki duba. O sona tini min turte ko fan je din duba. O sona tini min ra turte ko fan an je din. Irraatur te ko fana nin je din dubade Ore ke ala ala mingi yolla Ke ala mingi be Gani Ha
Baganta hotu. Rara kudrati. Oh, why is the father coming to Sunday? Ulla dende. I have to drink in a jest. Mama, me se mula fkai. Ya salam bini. Mama, tu kisah macam jenis rasa nak dong dia. Mal bana disturb. Mal tu bana. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. DC. DC. Mam berada mana? Akan. Enggak sih kursi, kamu tu. Mana ni mau kursi, kamu sih kursi. Tak tak kadu gada betar, harus ni family ni ranger harus sama ti. Bukan pura tu bukan cuma tinggi harus sama dia nak. Enggak sih kau tu. I am a man. Yeah, in Galchugaro, Boleski, a big man got a duva. No, but it's a little bit of a family apart from my two much of an eyes. To one of his role, you go part time, I think what I call me a money and some visitor to space. You get a moato. Look at Darin Lane, a Rosmaki family, and take a single letter come to Numa for them. No, you get a duvet. I'm fed singing. Let's look at it soon if I keep on in the cell. I was a little bit of a problem. I could call this a rapist.
Yo chizi zee una gamta kamera kiste ana mal ne zee. Afanim benani ti mar ko ka. Afanim ti bicho ay malak bra afan chir gan na ko mal bo ka. So tu batham man ta wan family ki ajran gorun dan desu. Akuna akuna. Wan so ta gona mar ke ta. Aku tu na do digal lebta. Wo digal te sun digam ko tu be be. Sari ki agutun dan desu. Mazima ka do Mana orang tak kasih mampu saya, apa sih? Waligal leh jiran dia. Mana waligal leh sa? Wah, operasi. Best kalau sesan nafsi tu. Operasi dia kasih nanti, mana dia kasih nanti, anda kau mampu betul betul di sana. Mana? Mana kita kau fen? Fen juga. Wan desa nanti lah, tapi baru operasi yang tiwam betul dan nanti lah tani. Aku na. Wan desa nanti lah, tapi best wan ini jadu gumon ni sufra, tapi mana ni kabdi? Tiap tiap itu rosam pura tak awat eh, perjuangan deh sa, ngerti? Wan na beti ulin tu bernuc ala yang harus ni sinjo pertama kau aje. Assalamualaikum. Eh, sudah tem kap darah kami sudah tem mangkap ni. Bag kafrut tu guys, nuan sana mau lagi sini. Maya sudah tem tu bawa ni gua tem mangkut. Apa na angkar isi ada demo kan tergolong dan tu wan ni sinjo, kawan nam dura sinjo kawan sasi golong pertama. Wan tok nam ni sitti mami di baruan suni wan ni su wan desa tati wan silik emfam tu tati inu maaf dah tak baruan. Si viewer yang sama tu ni nak beli emfam tu aman tu naik. Hai dum nak emfam tu fedi ti anu gua tamu. Jauh dari guru sini mau inden tu kalau kau. Mana? Emfam udah kulle, dah kulle emfam kulle, dah kulle kulle inden tu mau ni kalau tu. Mana mah jester bate? Eni nama jester ni. Ena tu boh. Aci dia mana sdebo nul fatin. Besu anil fatin jauh tu makanan ni jalan ni dia mana dia bin halas mas. Inden tu. Nampak fani be pasport ni kalau mana rakun tete, fani be. Apsi amanta rapshar ada si tiada, buka ti si ada tiada ni jamu. Wan ni tiada ni injer tamu amanta murtes, senatim yo sin hai aja teh hai, yo hai anjir ni best nak hai nuan nak hai ni tisir rain deh mana. Hai say, hai ya. Hahaha. Asin jadi family dan demi wan mereka gede gede famous demo, wan tu kote si gafar dah kan tu kote kan nak. Ya adem amanta, adem kau main tim, rakun deh mana. Anu wana gam kis darbe tu mana gay? Ah, rakonti mana ti? Ah, wana mereka kis darbe family kis darbe rasgay. Nimbe, mana? So tu mah, teman terawan tu kau tu tanah kau tu tanah dia. Rakonti mana ti? Makabar, wana sekarang sekur tu mana? Fedin ti jimbiya nugalci aku sabiyat family kerat terkamar. Kau itu nwe bisa ni horabula nunjeran nunjeran sana fedah kelas bis nages. Dua wali gelle mana baby? Mereka sudah tinggal di jalan. Dua masih wajar rak abdi juga biar tu cengkap abdi ba. Asil leh apa dan itu fani dengan si dia mendorong oleh kerja jalan. Aku na, orang ni memang gugur dan oleh kerja mu finjir tu, nama apa sih na dia mana? Wasi gak perlu. Nafsi ujarau jiru mu nafsi derajat ujarau jiru mana? Alas derajat apa angkat sampu fardu ama? Macam tu. Orang ni nanti macam ni. Nafsi berazal sih ujarau aga. So ujarau jiru mana? Wanam wanam nafsi jir tu nanti macam biar sini. Wanam sering nanti macam. Mereka hanya juga kau beli tepi golf itu nampak. Ni bihkan awak nak beli tuoliti tuoliti kalau ni bihkan. Besok ni nafisi nafsi awal tuoliti kalau tuoliti kalau tuoliti kalau mana orang tuoliti kalau. Aja. Hai. Siapa sahaja tu. Naim bas ni laptop ini si tina tu berapa nak kau cakap sahaja tu si darba. Besok nak jinak sah kau dua kelas. Suka je mian. Mana orang ni suka je. Suka suka. Injir tu orang suka asam orang tu kelainu. Hai. Itiyah ni mana jenis? Wah ni itiyah dan injir tamu mantan wah murtes itu murtes. Mau nama raya tunggab dah. Nam demte. Obse narusa biyan nago ada cuci injir ti. Biyat tinggal ya narusa godaf munggu ru fete nama demte. Ni mana kamu rasa ni? Lagi sih mana dia? Nas besen itu mahaduba. Lagi sih mana dia? Lagi fadu. Kira kau boleh nasi nafsi boleh kalau. Besen itu nasi nafsi tak kalah injir ta. Ah, suri fadu ane ni fadu. Aku jutu betah. Fadu. Denta ada rakon, rakon denta ada. Wah mahal tu cuma fiti yang mana. Besok nak god dan mantan. Hai sih god, lagi bersih kalau boleh kalau tak. Nak god? Iya Galte. Lagi perlu mahu boleh lagi aku kau nak fiti. Mana kamu boleh lagi? Aku boleh lagi ni tu kan? Aku boleh tu lagi ni. Tapi ni orang asok kalau bersih sama. Kau mana? Wah ni aman tak ni ling god aja. Eda asok sih jadami. Eda asai. Hai, wah eda asok terdiri sih. Ya tu kerja, ya rot kan nanti limit. Ya tiada, alkah god. Tu lalu dah nama tak sebab dia nama macam jeruk alkan ni rapne. Dipuk dia rau tu di mana rapne tadi. Malu tu yang kau rapne. Cik sambal lagi. Namanya ija tu nufat efek apa apa rafi seti fakada. Awal awal mana kena kau bayar kalau mati mana dah kau ni gitu. Cai pun dah tak kau. Mai cai sih dah. Mana tak nufat rafat arta kat dia bisa rapne. Tapi mana dia kata yang nak kita. Inna dua iya mana tak kalas ni god. Promise.
Esa amo yero amo. Akuna ulabi. Nina nada bunu fete je chuda. Nada bunu je de je. Sima kala de dije kala dua. Ma ya kala di guru fete. Aruso kan biyan na gode khamba kan halas na dis. Wallahi. Te me wara khebran na godon fudani. Wallahi. Eh ha. No. Ma sha Allah. Sere, sampai kalau ditinjiru. Nanti tu. Neradu gak ada. Nanti. Neradu gak ada be. Mas neradu. Dia sedih be fudun. Mereka kaya dia tetis. Kaya ni anak sesit kita ni cecah sedar turanu kharsa. Tiang tahu tin kelis. Tapi be tinjiru online. Kaya ni awak jinasa kaya. Aku katanya. Kaya kadu ba. Kau yakin orang di dalam? Kayi. Walak. Mana mana. Kayi, ani kolfun fedu kayi. Ya, kau mana matai tinau jinasa. Aje. Aman aku taja tu. Mal. Biya Galte Aruza. Mana lah sokto. Biya Galte Aruza nagot. Mee dia nuri hasam. Si marah mat kisah ni fatah rumah ni mana taja. Mee afur nawa jis amma me. Tapi ni jero lah ibu. Mana tapi tak fakir sih ha. Rafat mana bunte? Eh, kamu dah dapat injiran sih. So, tu mah kamu dah tahu apa kanet? Kanak, kanak, itu dapat injiran. Wallah, itu beri injiran pada dia. Cik itu ni ada siapa fani? Wallah. Amma ni gua, kamu ingat? Ma. Aruza. Takam. Takam itu siti mujurane. Aku kata ya, narsin wallah ini narsin. Nana, apa sih aku itu bawa mana siti mujur? Dia macam tu mana berbadat china rademi. Aku sih tahu betul. Wah, entah, Elsa. Wafid tu dan desu cuma fid nak garis. Siapa biji dia? Fid nak garis, kawan fid tu dia tu san. Ati mana lalu alat kau? Amin aku tak mau kau tu dua. Bukan dah hari jam berapa? Dan tati ya. Abah siapa nak garis? Wan nak tuliga lewat. Abah nak fid sana nak kau tak mau kau tu san sa. Ya. Ingu tak mau. Wan nak tuliga lewat. Ingu tak mau kau tu. Kepala nanti kami ni. Mar sama mar siapa? Ningu tak mau ningu. Mari. Kulla nara tentai nama lafit Dewi suci. Mal. Kulla tesis finger tu narga narga ampuh dan ada sete romo. Eni narga man. Mau. Cuma ratu malah. Lagi apa tu ni gua tak mau gua tak. Mami boleh nanti hasil ni sering nasi risi ni macam suci tu. Aruza dia dem te na gua duka. Insya Allah sih gua ramah ramah. Amma. Amma drama. Dia di Ethiopia. Masya Allah. Gua tak mau gua. Enggak tu sebiji. Enggak. Me. Enggak ya. Las. Ikan lu. Ma. Apa sebiji mana tengah situ bu? Tengah dia. Anak mau beli sekian anji. Umat dia kas nanji. Abah dia tak ini mangga jalan toko sekian sih. Ada mana? Yo mana? Tadi itu tadi senjat itu nama dista kalas mana waktu itu. Ma finis. Ma finis. Iga umat dia jirat tadi. Nanti jirat umat dia jirat. Yang tak. Abu dia. Iya. Orang syarikat lagi sih mana? Nafsu jiratai. Ibaru. Nampu isu jirata. Arka hampir tiba-tiba di garter. Mau awalin lendu kata nama netsoni. Ramilin tengah berdua sekejap orang sikit tunggu. Mana tu lagi kalau mana fingers? Arau tengah. Ambek tantera ka family tidak jatuh tunggul dema. Kasi. Eh ha. Tuh dema ya, nama lain tu. Hai, mai curi mana tu? Nampu ini family lo jualan. Anta family tiada. Anta family tiada aduan mana tim? Ikan siapa tu beri misalnya? Barte baru barte ananggal canggaru lali, nemni ani ini negara artik ya sabuya ganar gupkanati, nemni ani serliti be kuara kaj, atukalai sa gadufte. Oh, laki ana mo eh dia ada kiri rabe, siar kating gudade, si usulun orang aku tu sini. Jar selama apa? Dibartin jar selama apa? Kamu tahu tidak? Nalai ni, olehnya jar sedih bi berbadat, atulai jar sedih bi berbadat, jar sedih bi berbadat. Berapa itu? Sabra kita. Ini video itu niafti je. Niafti aje. Aje niafti. Aje niafti. Impostam tu guys. Lo post juga macam ni. Kau lihat orang dengan tu. Hah? No. Imuk debar hati lelulu di dolar. Eke dolar eke nalulu di debar. Malu lah. Saya kan lelulu kick tu nama daripada si kurang cuka umale. Kan salah cuka umale. Dua nalulu jadi. Garu fakir tiada nanggut tu je cuka agak. Hai. Garu bekerapi wan ini jadi. Ni beri tu si guta. Haga jatuh tiada seni guta ni. Si guta. Aket sih gua tu kaya meter, aku nak tu lenjen tu sudah keberanjak. Aman terlepas saya tu. Ami ada jejer adura ni. Ati mak. Anak mami terrefan itu. Enyo. Refan tu kerja. Jejer tu mal, tidak kan, tidak kan. Aku itu pesi gua. Ah, aman terberak jenar ni kamera jenar ni terrefan sih gua lenjen ni. Ya, wah sih gua ni, kau pergi sih, aku pesi gua.
Sagar prank tadi. Yaman. Inangoret. Ha si je ni. Ama si je mau kau pun fikir kau. So, kau fikir kau. Eh si? Wallah. Atam prank tadi serius. Betul. Ibsa je dek prank tadi jadah. Jadah. Akhirnya nado tadi jadah. Share, subscribe, buat apa ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu jitu nak sini faham ada orang ni channel kena faham atau subscribe buat nanti sini jangan like share subscribe buat ada prank gizi buat nak kaya sumpit. Nanti. Tema channel ni. Mana boleh cisa? Kerti. Emotional one nak buat prank kena buat mana? Iya. Anak mahu ni sini jitu buat apa nak buat? Kamu jangan nak sini. Tanya boleh ni. Di kita ada ni kerja. Boleh faham ni, mal jenne, insyaallah. Gua agus boleh kamu. Gua agus boleh. Wang kaya ni guna. Haya, esetti biyyati. Waga. Eh. Waga itu nama, waga itu mana? Bati itu, jia itu, jia sejauh itu. Waga itu ni as. Apa na jia itu lah? Haya, jia agus boleh dekat boleh guna ni. Murtesi ni tu kan? Agar mesti kau nama. Eh. Tu boleh ni berani semua di kampi. Kelas mampu mesha. Nalai di kota kup ada. Good day. I will sleep. So, guys, I'm video brought to you. I'm going to show you how to do this video. I'm going to show you how to do this video. I'm going to show you how to do this video. So, kan jechun kiya kana kaibsa kana jecho. So, ni kumal garsita. Anaf ini, egi jreni Kenya rata murtefane jreni Kenya sun nufta jene halakana nakasa kasukura sun nufta yonu jene Brazilin kia yuno sodu fe ni wan fe di jene yadaki ya sana jujuru ni jitaji, ama jitaji inji jiru mal jenani jrenya kana namni jiratu umma ki yokan baba ki yokan umma isa yokani brazili sa oso hintani anafipsa kofa kisa jirata aki tijira nutubika akam goru kamnule numatu gota so kanafiyo barumsan kabajadeti ya ja video kana like na goda komentile jena na kataba komentiba barida na kataba anga video brati walitidebnu tina gatina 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 aftura mwa we love you guys.